Salam sejahtera, Niaga AWANI akan bawakan siaran 1 jam 30 minit kepada anda merangkumi pelbagai laporan yang anda perlu tahu dalam membuat keputusan pelaburan dan juga kewangan. Dan kami akan berikan tumpuan besar susulan pembentangan gajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 dan kemudian kami akan berikan tumpuan kepada sektor perusahaan kecil dan sederhana negara di bawah inisiatif kami, Jiwa SME. Dan sudah pasti tumpuan juga kami berikan kepada pasaran mata wang, ekuiti dalam dan luar negara pada jam 10 pagi nanti. Dan saya Nabilah Khaleeda. Dan saya Rozman, ini Niaga AWANI. Baik, pembangunan wilayah yang lebih seimbang dan inklusif menjadi cita-cita ekonomi madani dan itu juga digariskan dalam kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 yang dibentangkan Perdana Menteri semalam. Beliau menegaskan usaha akan dipertingkatkan untuk mengoptimumkan potensi ekonomi wilayah berlandaskan 4 perkara pokok. Dan sudah sedia untuk mengulas berkenaan usaha merapatkan jurang antara negeri. Kita bersama dengan Profesor Madya Dr. Irwan Shah Zainal Abidin merupakan pensyarah kanan Pusat Pengajian Ekonomi, Kewangan dan Perbankan SEFB Universiti Utara Malaysia UUM. Saya nak ucapkan terima kasih Doktor kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Apa khabar? Ya, sihat. Alhamdulillah. Doktor, kita teruskanlah dengan reaksi terus. Bagaimanakah pandangan doktor terhadap KSP RMK-12 yang telah dibentangkan semalam yang beri penegasan kepada pembangunan wilayah yang kita boleh cakap yang balance, inklusif termasuk melihat potensi ekonomi wilayah berdasarkan kekuatan ataupun strength setempat dan perindustrian mengikut geografi. Bagaimana doktor? Secara keseluruhan, saya melihat ada kesinambungan daripada rancangan Malaysia ke-12 kerana kalau kita lihat pun dalam rancangan Malaysia ke-12 penekanan terhadap kemampanan inklusiviti, mempertingkatkan keseimbangan dan keterangkuman wilayah ini ditekankan di dalam bab 6 dan ia juga berkait dengan aspek-aspek perkara lain seperti isu kemiskinan, isu pembangunan masyarakat yang inklusif dan juga fokus kepada kawasan ataupun negeri daerah wilayah yang agak terkebelakang seperti negeri Sabah, Sarawak dan negeri Kedah, Kelantan, Terengganu. Namun begitu, kalau kita lihat juga ini juga berkait dengan kesinambungan di dalam rancangan Malaysia ke-11. Rancangan Malaysia ke-11 juga ada penumpuan terhadap isu kemampanan dan inklusiviti ini. Tetapi sememangnya pada ketika ini, ketika melihat yang pendekatan baharulah kerana kita tahu keadaan perubahan yang berlaku terutamanya akibat daripada pandemik, akibat daripada pandemik COVID-19 dan juga kita tahu perubahan kerajaan dan sekarang penumpuan terhadap kerangka
ekonomi madani yang telah pun dibentangkan, begitu juga dengan dokumen-dokumen ekonomi yang lain seperti dokumen perubahan tenaga NETR yang sekarang ini saya fikir sudah ada 2 volume. Begitu juga berkait dengan pelan induk perindustrian baharu yang juga baru dibentangkan. Jadi saya fikir kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 ini mempunyai hala tuju yang saya fikir sama, tetapi pendekatan yang berbeza. Baik, Doktor, kita tahu untuk melaksanakan ataupun merealisasikan keseimbangan dalam wilayah ini, mungkin terdapat pelbagai cabaran yang menghalang untuk kita melihat keseimbangan antara negeri dan negeri. Jadi apa mungkin cabaran yang menjadikan penghalang bagi kita menjadikan ini sebagai kenyataan? Dari segi cabaran, saya berpendapat ada beberapa perkara lah yang perlu ditumpukan oleh kerajaan. Saya fikir yang pertama sekali itu dari segi data lah, sebab kita tahu kalau tidak ada data yang menyeluruh, sukar untuk kita nak melakukan assessment. Sebab bila kita kata sama ada sesuatu itu tercapai atau tidak, perkara penting di sini kita nak tahu adalah apakah bentuk pengukuran, apakah instrumen pengukuran yang kita gunakan. Jadi ini memerlukan data yang baharu dan menyeluruh, dan saya fikir kerajaan pun tengah membina data ini yang kita panggil padu tu, pengkalan data yang menyeluruh lah, pengkalan data utama. Jadi ini penting. Dan selepas data ini sudah pun ada, saya fikir kita boleh melihat bagaimana mungkin adanya kita menggunakan instrumen-instrumen baharu bagi kita mengukur dari segi bagaimana sasaran yang kita letakkan itu boleh dicapai. Contohnya, kalau kita lihat dari segi pengukuran, bila kita kata nak memperkasakan golongan B40 dan sebagainya, saya fikir perlu kita melihat kembali golongan B40 itu bagaimana kita mengukur isu kemiskinan dan sebagainya. Begitu juga dari segi konteks kemiskinan tegar dan sebagainya. Okey, itu dari segi data lah. Satu lagi saya fikir apa yang penting juga adalah dari segi hubungan antara kerajaan persekutuan, kerajaan negeri dan juga pemberkasan kepada kerajaan tempatan. Ini berbalik kepada aspek federalisme kita lah, yang saya fikir juga boleh diperbaiki dan mungkin juga perlu diberikan lebih kita kata autonomi lah kepada terutamanya kerajaan negeri. Dan saya fikir inilah yang cuba dilakukan ataupun kita kata pendekatan baharu itu, kerana sekarang ini dia lebih memfokus kepada perindustrian yang dikatakan spesifik kepada geografi dan juga negeri, seperti yang ditekankan di dalam kerangka ekonomi madani. Jadi di sini saya fikir perlu adanya satu interaksi, bukan saja top down tapi juga bottom up. Jadi kerajaan persekutuan perlu juga mengambil maklum kepada kekuatan setiap negeri dan juga wilayah yang ada. Misalnya saya bagi contoh apa yang berlaku di Kalimantan. Projek Nusantara itu adalah satu projek yang besar. Jadi mungkin di sini perlu ada lebih projek-projek yang lebih detail supaya kesan limpahan daripada projek Nusantara itu akan diperolehi terutamanya kepada rakyat Sabah dan Sarawak di masa jangka panjang. Baik, seperti yang Dr. kongsi bahawa KSP ni telah KSP RMK-12 adalah punya hala tujuan jelas, cuma pendekatan yang berbeza dan baharu. Dan Dr. telah kongsikan antara cabaran utama dalam pelaksanaan adalah untuk melihat pengumpulan data, termasuk juga dengan pengurusan atau pentadbiran antara kerajaan negeri dengan kerajaan pusat. Namun kita tahu kerajaan juga telah mengenal pasti potensial pembangunan setiap negeri. Jadi sekarang apa perkara utama yang perlu disegerakan? Pembangunan infrastruktur ke? Kerana kita tahu setiap pelabur ni mereka akan meneliti pelaburan yang mampu memberi manfaat kepada mereka. Kerana apa yang perlu kita teliti agar kita dapat menarik pelaburan yang mempunyai pelaburan strategik dan juga impak yang tinggi. Apa yang kita perlukan perkara yang kritikal sekarang ini, Doktor?
Saya bersetuju, infrastruktur adalah satu perkara yang sangat kritikal. Dalam perniagaan ini saya fikir apa yang dilihat oleh pelabur dan juga prospek pelabur itu adalah yang pertama infrastruktur itu. Jadi infrastruktur ini dari segi bukan sahaja infrastruktur fizikal tetapi juga infrastruktur dari segi digital dan juga dari segi kemampuan dari segi adanya tenaga buruh yang boleh yang punya kemahiran yang sepatutnya. Jadi saya fikir di sini projek-projek infrastruktur terutamanya pengangkutan perlu disegerakan, begitu juga dari segi digitalisasi. Jadi saya fikir digital infrastruktur itu penting. Terutamanya kalau kita nak merapatkan jurang ini, sebab saya berpendapat kalau kita cuba untuk nak membina satu ekonomi yang memfokus kepada sesebuah komuniti dan juga bagaimana kita nak meningkatkan industri-industri baharu di kawasan-kawasan yang sudah pun dikenal pasti, contohnya dari segi peningkatan dalam industri yang berkait dengan pertanian, keterjaminan makanan dan juga dari aspek-aspek yang melibatkan tenaga baharu. Kita kena lihat juga perubahan tenaga ini mungkin juga kita boleh lihat di kawasan-kawasan luar bandar. Begitu juga sektor perindustrian dan juga pelancongan mampan. Semua ini memerlukan infrastruktur yang bagus dan juga yang sepatutnya lah supaya ia memberikan kita kata kedua-dua faktor tolakan dan juga faktor terutamanya faktor tarikan lah kepada pelabur untuk datang. Dan juga satu perkara penting yang saya nak sentuh adalah mungkin dari segi ketulusan governance tata kelola yang penting dan juga tidak ada kita kata satu keputusan yang mungkin akan memberikan satu presiden yang tidak bagus. Contohnya mungkin sudah ada perkara projek yang dipersetujui and then mungkin ada last minute dibatalkan dan sebagainya. Ini memberikan kesan kepada prospek pelabur di masa hadapan. Baik Doktor, kalau seperti yang Doktor sebutkan tadi, antara perkara yang penting untuk kita beri tumpuan ialah digital infrastruktur dan juga ketulusan tata kelola. Tapi kalau boleh saya sebutkan di sini, kerajaan bertekad untuk rapatkan nisbah jurang pendapatan antara desa dengan bandar daripada 0.57 pada tahun 2022 tahun lalu kepada 0.67 pada tahun 2025. Dan kita nak lihat bagaimana usaha tingkat pendapatan ini mampu kerajaan laksanakan, sebab kalau kita tahu sebelum ini kita dengar ada inisiatif satu desa satu produk. Jadi bergerak hadapan macam mana Doktor? Dalam hal ini kerajaan perlu juga melihat bagaimana usaha yang berterusan untuk memastikan bahawa adanya satu proses bagi saya proses migrasi yang bukannya daripada luar bandar kepada bandar tetapi daripada bandar kepada luar bandar. Jadi bukannya proses urbanization tapi mungkin kita nak cuba melihat bagaimana kita boleh melakukan proses ruralization. Ini penting sebab bila kita nak membasmi contohnya kemiskinan tegar, kita juga perlu melihat bahawa bila kita kata isu kemiskinan ini ada juga beberapa bentuk kemiskinan terutamanya pasca pandemik yang perlu ditekankan. Contohnya kemiskinan bandar. Kemiskinan bandar ini banyak yang tidak begitu lihat secara yang real kerana data tu mungkin tak nampak sebab mereka ni agak invisible. Mungkin tak nampak dari segi keadaan tu mungkin nampak okey tapi sebenarnya mereka ni mempunyai banyak masalah terutamanya dalam ekonomi mereka, poket mereka dan sebagainya. Jadi salah satu sebab adanya isu kemiskinan bandar ini berlakunya migrasi itu, urbanization itu. Jadi kalau kerajaan dapat memastikan adanya pembangunan desa, pembangunan fokus kepada komuniti dan juga seperti yang disebutkan tadi projek-projek yang kita kata spesifik lah kepada yang mempunyai kita kata
kekuatan dalam sektor ataupun di dalam komuniti dan juga di dalam sesebuah wilayah itu, ini dapat membolehkan pengurangan dalam migrasi ke bandar, dan ini dapat menyelesaikan masalah kemiskinan bandar, dan semestinya banyak insiden-insiden kemiskinan tegar itu juga saya percaya dapat dihapuskan. Jadi ini berbalik kepada ekosistem keusahawanan, yang menyeluruh yang perlu dibentuk. Jadi ini melibatkan pemerkasaan PMKS, dan juga saya suka ulang berkenaan dengan infrastruktur digital itu kerana saya percaya revolusi teknologi digital ekonomi ini mempunyai banyak peluang untuk meningkatkan keupayaan kawasan luar bandar yang sekaligus dapat mengurangkan jurang pembangunan antara kawasan bandar dan juga kawasan luar bandar. Baik, apa yang kita boleh pelajari dari perkongsian Dr. Irwan mengatakan KSP RMK ke-12 ini adalah punya hala tujuan jelas untuk memperkukuhkan pembangunan ekonomi, termasuk juga dengan membangunkan kesejahteraan rakyat. Namun banyak cabaran ataupun aspek yang perlu kita teliti bergerak ke hadapan. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada tetamu kita yang setia bersama kami dalam talian untuk bincangkan apakah iaitu respon bagaimanakah pandangan terhadap KSP RMK ke-12 yang telah dibentangkan oleh Perdana Menteri semalam. Sekali lagi saya ucapkan kepada tetamu kita, Nabilah, kali ini. Okey, terima kasih diucapkan kepada Profesor Madya Dr. Irwan Shah Zainal Abidin, Pensyarah Kanan Pusat Pengajian Ekonomi, Kewangan dan Perbankan SCFV Universiti Utara Malaysia. Bank Economic Research mengunjurkan sektor pembuatan kekal perlahan pada masa akan datang disebabkan permintaan luaran tidak menunjukkan sebarang peningkatan. Firma penyelidikan itu berkata, indeks pengurus pembelian pembuatan global terus kekal di bawah paras penguncupan, manakala di peringkat domestik, PMI pembuatan tempatan juga kekal di bawah paras penguncupan pada Ogos 2023, menandakan penguncupan bulan ke-12 berturut-turut. Pelikuidasi serba Dynamic Holdings Berhad menetapkan 10 Oktober ini sebagai tarikh mesyuarat penyumbang untuk menyediakan kemas kini status pembayaran syarikat dan mempertimbangkan pelantikan jawatan kuasa pemeriksaan. Penyumbang merupakan entiti yang bertanggungjawab membantu menambah aset syarikat yang sedang digulung. Kuala Lumpur Kepong Berhad KLK bersetuju dengan Bauxite Holdings Berhad dengan syarikat induknya Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT untuk menjadikan 22 September ini sebagai tarikh akhir Perjanjian Kerjasama Strategik SCA melibatkan Bauxite Plantations Berhad. KLK dalam satu makluman kepada Bursa Malaysia berkata, semua peruntukan lain yang terkandung dalam SCA akan kekal tidak berubah dan berkuat kuasa sepenuhnya. Laporan penuh di saluran 501 dan AWANI.com serta dagangnews.com. Baik, sudah tentu banyak perkongsian yang akan kami kongsikan pada kali ini untuk kita berkongsi bagaimanakah iaitu prestasi perdagangan borong dan runcit untuk bulan Julai 2023 yang telah dikongsikan iaitu oleh Jabatan Perangkat Malaysia DOSM untuk kita teliti prestasi pada bulan, kita boleh cakap 2 bulan lepas lah untuk kita teliti. Dan kita lihat skrin saya mungkin tersekat sedikit. Kita akan buka semula untuk kita teliti prestasi borong dan runcit, dan saya akan buka untuk kita teliti bagaimanakah prestasi borong dan runcit di mana kita sedang menghadapi masalah teknikal ketika ini untuk kita teliti. Okey, kita sudah dapat kembali data dan statistik di sini. Okey, baik, untuk kita lihat perdagangan borong dan runcit yang baru kita dapat teliti ketika ini, di mana di sini nilai jualan ia telah meningkat pada bulan Julai sebanyak 7.2% kepada 139.8 bilion ringgit. Ini adalah peningkatan yang kita dapat teliti berbanding Jun 2023 pada tahun ini. Selain itu, untuk kita teliti, indeks volume juga meningkat iaitu kepada 5.4% kepada 149.9 mata pada Julai 2023. Dan untuk kita lihat apakah sektor kumpulan utama yang memberi sumbangan kepada perdagangan borong dan runcit kita pada bulan Julai terutamanya, untuk kita teliti ada 3 sektor iaitu perdagangan borong dan runcit, perdagangan borong, perdagangan runcit dan juga kenderaan bermotor di sini. Kalau anda teliti nilai jualan, untuk anda teliti secara keseluruhan kita nampak semua arrow hijau di mana setiap kumpulan utama ini memberi sumbangan dan peningkatan
terhadap sektor perdagangan borong dan runcit dalam konteks nilai jualan dan juga indeks volume. Di mana perdagangan borong untuk kita teliti Julai meningkat 5.7%. Sama juga dengan indeks volume itu telah meningkat 6.6%. Manakala perdagangan runcit untuk nilai jualan telah meningkat kepada 59.7 bilion ringgit, iaitu peningkatan hampir sama dengan bulan Jun 2023 iaitu kepada 5.5%. Manakala untuk indeks volume perdagangan runcit telah merekodkan pada bulan Julai iaitu lebih kurang tidak jauh pada bulan Jun iaitu lebih kurang 2.7% pada Julai 2023 untuk indeks volume bagi perdagangan runcit. Manakala untuk perdagangan iaitu kenderaan bermotor iaitu pada Julai iaitu telah merekodkan pada 17 bilion ringgit kepada peningkatan iaitu dua angka ya untuk Julai kepada 20.5%, peningkatan yang agak tinggi untuk kita boleh cakap kumpulan utama kenderaan bermotor. Manakala untuk indeks volume kenderaan bermotor telah mencatatkan peningkatan kepada 20.4% dan kita dapat lihat di sini iaitu sumbangan utama adalah kenderaan bermotor yang telah memberi sumbangan tertinggi kepada prestasi perdagangan borong dan runcit kita untuk bulan Julai 2023. Seterusnya untuk teliti bagaimanakah perdagangan borong dan runcit untuk pelarasan yang kita dapat teliti pelarasan musim bulanan iaitu Jun negatif 2.2%, manakala Julai 2023 kita telah meningkat kepada 2.3%. Dan kalau ada teliti untuk nilai jualan perdagangan borong dan runcit sejak pandemik COVID-19 di sini, kalau kita teliti pada COVID-19 kita dapat teliti iaitu nilai jualan borong dan runcit kita berada dalam keadaan prestasi yang agak buruk di mana kita dilanda krisis iaitu kesihatan termasuk juga dengan krisis ekonomi. Dan kita dapat lihat itu stagnan sahaja prestasi borongan dan runcit kita pada tahun 2020, namun masuk pada tahun 2021 di mana negara dan kebanyakan negara telah memasuki fasa pemulihan di mana kita dapat lihat peningkatan terhadap nilai jualan perdagangan borong dan runcit kita. Namun pada tahun 2021 juga kita dapat teliti apabila ia menaik, ia terus menjunam ke bawah iaitu prestasi menurun dan kembali stagnan balik kepada prestasi yang kita dapat teliti. Ia naik sedikit pada tahun lepas 2022, namun ia kembali turun sehinggalah stagnan sehingga kini iaitu prestasi nilai jualan perdagangan borong dan runcit kita yang kita dapat teliti sehinggalah bulan Julai 2023. Sudah tentu ini adalah prestasi borong dan runcit. Bagaimana untuk kita teliti kadar pengangguran kita? Adakah baik atau buruk pada bulan Julai ini? Okey, kalau saya besarkan skrin itu untuk kita teliti bagaimanakah kadar pengangguran Malaysia pada Julai 2023, iaitu penurunan yang kita dapat teliti 3.4% yang telah dicatatkan pada bulan Julai, iaitu hampir sama kadar peratusan berbanding bulan Jun 2023. Dan untuk kita teliti warna kuning ni adalah peratusan iaitu perubahan peratusan tahun ke tahun menurun kadar pengangguran. Ini dah bulan ke bulanan kita dapat lihat tiada perubahan 0.0 mata, namun tahunan 0.3 mata. Seterusnya untuk jumlah pengangguran, berapakah total orang yang menganggur ataupun unemployed pada bulan Julai 2023, iaitu telah merekodkan sebanyak 579,000, iaitu jumlah penganggur kalau kita dapat teliti sudah berkurangan ya. Kalau kita lihat prestasi tahun ke tahun ia telah menurun sebanyak 6.7%, manakala prestasi antara bulanan jumlah pengangguran hanya penurunan sebanyak 0.4%. Seterusnya untuk kita teliti ada dua kategori pengangguran, iaitu penganggur aktif dengan penganggur tidak aktif. Penganggur aktif adalah lebih tinggi dengan mencatatkan kadar 80.2%, iaitu telah mencatatkan pada bulan Julai dengan 464 lebih ribu, iaitu sedikit peningkatan berbanding bulan Jun iaitu sedikit penurunan berbanding Jun 2023. Manakala penganggur tidak aktif kita dapat teliti di sini telah merekodkan 19.8%, iaitu dengan jumlah 114.5 ribu pada Julai 2023. Iaitu kalau kita lihat penganggur tidak aktif, kalau prestasi tahun lepas bulan September hingga bulan 7 tahun lepas hingga bulan 7 tahun ini, iaitu peningkatan 10.8%. Namun bulan ke bulanan kita dapat lihat jumlah penganggur tidak aktif ini menurun kepada 0.3%. Selain itu untuk kita lihat itu adalah pengangguran unemployment. Bagaimanakah kadar tenaga buruh kita? Untuk kita teliti bulan Julai telah merekodkan peningkatan kepada 70.1%, iaitu kalau kita lihat prestasi tahunan meningkat 0.5 mata termasuk juga dengan bulanan meningkat
0.1 mata untuk kadar tenaga buruh pada bulan Julai 2023. Pada masa sama untuk kita teliti daripada kadar berapakah jumlah pada bulan Julai yang telah direkodkan pada 16.91 juta, iaitu lebih tinggi sedikit berbanding 16.89 juta, iaitu peningkatan 0.1% mata kalau kita lihat perbandingan ataupun tempoh bulan ke bulan. Okey. Untuk lihat kadar tenaga buruh, lelaki atau perempuan yang paling tinggi, lelaki paling tinggi, iaitu dengan pelibatan sebanyak 83% berbanding wanita hanya 56.3% untuk bulan Julai 2023. Tambah lagi untuk saya kongsikan penduduk yang bekerja. Penduduk yang bekerja pula pada bulan Julai telah mencatatkan iaitu tinggi sedikit, peningkatan sebanyak 0.2% untuk bulan Julai kepada 16.34 juta orang untuk penduduk yang bekerja. Dan kita lihat apakah komposisi penduduk yang bekerja yang terbahagi kepada 4, iaitu majikan, pekerja keluarga tanpa gaji, pekerja sendiri dan termasuk pekerja. Dan kita lihat keempat-empat taraf pekerjaan ini yang mengikut penduduk di bawah penduduk bekerja, kita dapat teliti semuanya mengalami peningkatan iaitu daripada tahun ke tahun. Namun yang mengalami penurunan adalah pekerja keluarga tanpa gaji. Kita dapat lihat 1.9% dan antara komposisi utama di bawah penduduk bekerja adalah pekerja dengan merangkumi sebanyak 75.4%. Sudah tentu ini adalah prestasi terkini yang anda dapat teliti. Bagaimanakah kadar pengangguran tenaga kerja termasuk juga dengan perdagangan borong dan runcit untuk bulan Julai 2023. Sudah tentu kami akan bawakan setiap perkembangan data-data dan statistik terkini setiap hari bermula jam 9 hingga 10.30 pagi. Tapi kami masih belum habis. Kami akan berhenti rehat seketika dan kami akan kembali selepas ini. Itu bukan cara nak nyanyi, adik. Jilat Flexi Vibe. Kepala fleksibel. Cukup sekali terus licin. Cukup sekali terus licin, tak kecoh. Jilat Flexi Vibe. Start je terus tinggi. Kalau nak menang, dengar cakap ibu. Ibu kenapa ni, Ibu? Kau tak nyanyi, ikut apa yang aku cakap. Diam! Kau cuba lagi. 1 million stream di Astro dan on demand. Gelanggang sudah bersedia untuk pertembungan terbaik di Asia. Bahang kehangatannya dirasai dalam mengejar gelaran yang didambakan. Juara seluruh Asia. AFC Champions League secara langsung di Astro Arena Bola, Astro Supersport dan aplikasi Astro Go. Sebagai seorang usahawan atau pengusaha bisnes kecil dan sederhana, anda mesti sentiasa mencari ilmu, ilham atau apa jua kandungan yang dapat menambah baik atau mengembangkan bisnes anda, bukan? Jiwa SME tahun ini akan ke 5 lokasi. Zon Borneo, Zon Utara, Zon Selatan, Pantai Timur pun ada dan Kuala Lumpur. Pelbagai aktiviti akan dijalankan, termasuklah sesi perkongsian dari pakar-pakar dan influencer terpilih, workshop untuk upskill dan ruang pameran. Untuk segala info dan update, sila layari www.jiwasme.com.my. Dalam masa sama, jangan lupa untuk ikuti program khas Jiwa SME di saluran 501 Astro AWANI dan semua platform media sosial Astro AWANI. Bertemu kembali. Kita akan teruskan dengan perkembangan seterusnya di mana kerajaan akan meneruskan usaha bagi meningkatkan kecekapan perbelanjaan serta mengurangkan ketirisan dan pembaziran, tegas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ujarnya langkah konsolidasi fiskal akan terus dilaksanakan secara berperingkat bagi membina semula ruang fiskal di samping mengurangkan paras hutang dan liabiliti kerajaan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, terdapat ruang untuk terus menambah baik strategi tata kelola dan kecekapan dalam pengurusan kewangan negara. Ini termasuk merangka strategi dan inisiatif bagi memantapkan lagi pengurusan hasil negara untuk memastikan kemampanan penjanaan hasil. Anwar menegaskan demikian dalam satu kenyataan yang dikeluarkan selepas mempengerusikan mesyuarat Jawatan Kuasa Dasar Fiskal FPC pada Isnin.
Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata jawatan kuasa itu telah meneliti unjuran pertubuhan keluaran dalam negara kasar KDNK, kedudukan fiskal kerajaan dan rangka kerja fiskal jangka sederhana untuk penyediaan belanjawan 2024. Dengan jangkaan kelembapan ekonomi dan perdagangan global, Malaysia juga akan turut terkesan dengan pertubuhan ekonomi negara yang dijangka menyederhana namun masih sejajar dengan unjuran kerajaan sebanyak 4% hingga 5% untuk tahun ini. Pertubuhan tersebut sebahagian besarnya didorong oleh permintaan dalam negeri seperti yang dicatatkan oleh pertubuhan separuh pertama 2023 iaitu sebanyak 4.2%. Perdana Menteri juga berkata kerajaan akan terus merangkul seluruh kekuatan dan tenaga bagi memastikan dan mempercepat pelaksanaan semua langkah yang digariskan di bawah Belanjawan 2023 serta rangka kerja ekonomi madani. Beliau berkata sebagai sebuah ekonomi yang terbuka, cabaran luaran yang semakin meningkat akan menimbulkan pelbagai risiko kepada pertumbuhan ekonomi Malaysia. Selain itu, pertumbuhan yang tidak sekata merentasi wilayah seperti Amerika Syarikat dan China, ketidaktentuan pasaran kewangan berikutan dasar moneteri yang ketat, ketegangan geopolitik yang berlarutan serta perubahan iklim yang tidak menentu merupakan antara cabaran terhadap prospek pertumbuhan ekonomi Malaysia. Beliau kekal dengan pendirian bahawa reformasi fiskal ini tidak sama sekali membebankan rakyat yang memerlukan, malah reformasi fiskal ini masih perlu mengambil kira perbelanjaan untuk merancakkan ekonomi dan pelaburan. Justru itu, beliau berkata rujukan dan skop reformasi fiskal mesti dipertimbangkan supaya ia tidak membawa kejutan yang drastik kepada ekonomi mahupun rakyat. Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERDC telah mencapai RM2 bilion pelaburan komited tahun ini setakat 31 Ogos 2023 di Terengganu merangkumi 66% daripada sasaran RM3 bilion negeri. ECERDC berkata sejumlah 87% atau RM1.7 bilion daripada jumlah tersebut adalah pelaburan langsung angsir FDI dalam sektor pembuatan, manakala baki 13% adalah pelaburan langsung domestik DDI dalam sektor pembuatan dan pelancongan. Badan Berkanun Terbabit turut merekodkan pelaburan direalisasikan yang berjumlah RM1 bilion dalam sektor pembuatan dan pelancongan. Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, Terengganu berjaya mengekalkan daya saing dalam menarik pelabur ke negeri itu berkait inisiatif ECERDC melalui kerjasama erat dengan kerajaan negeri. Ujarnya kerajaan negeri Terengganu juga positif terhadap kerjasama dengan kerajaan persekutuan menerusi ECERDC kerana ia membuka peluang pertubuhan dalam usaha untuk menarik pelaburan dalam pelbagai sektor ke Terengganu. Pihaknya gembira kerana pelaburan dalam sektor selain minyak, gas dan petrokimia telah direalisasikan dan pelabur baharu dapat memanfaatkan kekayaan sumber asli, infrastruktur dan ekosistem pelaburan yang matang di negeri Terengganu. Beliau sebelum itu mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa pelaksanaan dan penyelarasan ICC ECER Terengganu di Menara PGH Putrajaya. Selain pelaburan, antara topik utama yang dibincangkan ketika mesyuarat tersebut adalah beberapa projek untuk meningkatkan pendapatan golongan miskin tegar dan B40 di bawah inisiatif pendapatan rakyat IPR, termasuk projek fertigasi cili yang akan bermula tidak lama lagi di Hulu Terengganu. Ketika mesyuarat tersebut, ahli jawatan kuasa ICC Terengganu turut mendengar pembentangan tentang perkembangan perancangan dan pelaksanaan projek Lebuh Raya Pantai Timur Fasa 3 LPT3, pembinaan sistem pelindungan pantai bagi projek jalan dari lapangan terbang Sultan Mahmud ke Kuala Terengganu City Centre KTCC yang telah siap pada Mei 2023 dan projek Promenade KTCC Fasa 1 yang telah bermula pada 15 Mei 2023 yang lalu. Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB melaporkan stok minyak sawit Malaysia melonjak 22.54% kepada 2.12 juta tan pada Ogos 2023 daripada 1.73 juta tan pada bulan sebelumnya. Di dalam laporan prestasi industri bagi Ogos 2023, MPOB berkata inventory minyak sawit mentah MSM meningkat sebanyak 35.45% pada 1.20 juta tan pada bulan lepas daripada lebih 886,000 tan pada Julai, dan stok minyak sawit yang diproses meningkat sebanyak 9.03% kepada 924,351 tan pada Ogos daripada 847,773 tan sebelumnya.
Pengeluaran MSM juga meningkat sebanyak 8.91% kepada 1.75 juta tan pada Ogos daripada 1.61 juta tan pada bulan sebelumnya. Dan pengeluaran isi rong sawit meningkat sebanyak 8.63% kepada 420,218 tan daripada 386,841 tan sebelum ini. MPOB berkata, bagaimanapun ekspor minyak sawit turun 9.78% atau 132,522 tan kepada 1.22 juta tan pada Ogos daripada 1.35 juta tan sebelum ini. Manakala ekspor oleo kimia pula meningkat 11.57% kepada 255,476 tan. Ekspor biodiesel pula mengukuh sebanyak 19.23% kepada 20,032 tan pada Ogos daripada 16,801 tan pada bulan sebelumnya. Ekspor KEC rong sawit PKC meningkat 0.80% kepada 195,987 tan daripada 194,438 tan sebelum ini dan ekspor minyak isi rong sawit juga meningkat 18.19% kepada 91,866 tan daripada 77,729 tan pada Julai. Tiada import MSM bagi Ogos, manakala jumlah import minyak sawit meningkat 6.53% kepada 110,621 tan berbanding 103,837 tan pada bulan sebelumnya. Pada Isnin, kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives BMD ditutup rendah berikutan kebimbangan terhadap simpanan stok tinggi dan prestasi ekspor komoditi yang rendah. Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia Matret optimis untuk mencapai sasaran jualan RM2.5 bilion pada pameran halal antarabangsa Malaysia MIHAS bagi edisi tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutif Matret Datuk Muhammad Mustafa Abdul Aziz berkata, sasaran jualan itu boleh dicapai selepas jualan tahun lepas mencatatkan prestasi yang lebih baik. Bagi MIHAS, edisi tahun lepas, unjuran jualan pihaknya ialah RM1.9 bilion tetapi ia melebihi sasaran mencecah RM2.39 bilion. Justru, pihaknya optimis mengenai sasaran baharu tahun ini. Sementara itu, program penyumbaran antarabangsa INSP Matret yang merupakan program utama agensi itu menyasarkan untuk menjana urus niaga bernilai RM800 juta bagi pengekspor Malaysia tahun ini daripada RM745.20 juta tahun lepas. INSP merupakan komponen yang signifikan dalam MIHAS 2023 iaitu pameran terbesar di dunia yang khusus untuk industri halal dihoskan oleh Kementerian Pelaburan Perdagangan dan Industri MITI dan dianjurkan oleh Matret. Ia adalah program yang dipacu permintaan yang mana Matret akan mengenal pasti dan memadankan pembeli antarabangsa dengan pengekspor Malaysia melalui pejabat globalnya. Muhammad Mustafa berkata INSP tahun ini akan menjadi tuan rumah kepada hampir 500 pembeli antarabangsa dari 44 buah negara. Pembeli dikenal pasti dan dipilih melalui 49 pejabat antarabangsa Matret di seluruh dunia, termasuk 255 pembeli fizikal yang tiba dari pelbagai negara seperti Eropah, Amerika, ASEAN, Oseania dan Afrika. INSP MIHAS terdiri daripada mesyuarat perniagaan satu dengan satu yang telah diatur sebelumnya secara fizikal dan maya yang menghubungkan pembeli antarabangsa dengan pembekal produk dan perkhidmatan halal Malaysia. Matret menjangkakan lebih 2,800 mesyuarat perniagaan akan diatur di antara pembeli antarabangsa dan lebih 510 pengekspor Malaysia. Beliau juga berkata tahun ini syarikat Malaysia mempunyai peluang unik untuk melibatkan diri dengan 11 pembeli premium dari pelbagai negara seperti Indonesia, Thailand, Hong Kong, Qatar, Turki, United Kingdom, Perancis dan Australia. Jiwa SME akan meneruskan jelajahnya. Bagi orang Kelantan, destinasi jelajah jiwa SME yang seterusnya adalah Kota Baru Kelantan. Jangan ketinggalan untuk bersama-sama kami kerana macam-macam aktiviti menanti anda. Bengkel usahawan dibawakan oleh Unify Business dan Bank Rakyat. Perkongsian tokoh PKS, sesi saya jual yang dibuka untuk semua dan banyak lagi. Ada juga persembahan menarik dan cabutan bertuah. Banyak hadiah menanti anda. Jelajah jiwa SME di Kelantan bakal berlangsung selama 2 hari di Ion Mall Kota Baru. Jumpa anda pada 15 dan 16 September ini. Untuk info lanjut, layari
www.jiwasme.com.my. Jiwa SME, gelanggang inspirasi usahawan. Perniagaan dalam laman media sosial turut memerlukan sokongan berterusan dan kepercayaan pengguna. Selain periklanan di media sosial, iklan secara offline seperti di papan tanda dan papan iklan antara kaedah periklanan yang masih kekal relevan. Periklanan di papan iklan dilihat dapat membantu perniagaan dalam talian sebagai jenama yang boleh dipercayai. Justru syarikat dakwah digital network yang berpangkalan di Kota Baru menawarkan perkhidmatan periklanan melalui paparan LED di 60 tempat strategik seluruh Kelantan. Alhamdulillah, lah ni kita ada lebih kurang 60 LED screen. Jadi LED screen kita ni memainkan peranan untuk periklanan. Dalam masa yang sama juga, selain daripada usahawan-usahawan kita dah buat iklan di secara digital sama ada di platform sosial media hari ini, perlu juga kepada support dari segi periklanan offline. Jadi LED ni salah satu periklanan offline yang mana sebenarnya perlu. Selain daripada kami sendiri pun, syarikat kami sendiri pun banyak beriklan secara digital. Menurut Muhammad Amal lagi, perniagaan periklanan di paparan LED itu dimulakan awal tahun ini dengan menyasarkan usahawan di platform media sosial. Paparan LED itu diletakkan di 60 lokasi, antaranya di kompleks membeli belah, di jalan utama, hospital, restoran dan tempat tumpuan umum. Berbeza dengan iklan di papan biasa, iklan melalui pasaran LED dapat memberikan info jelas kepada orang ramai. Kalau nak cerita tentang target audience, siapakah yang layak? Sebenarnya layak. Semua orang yang layak yang buat bisnes secara tak kira produk kesihatan ke ataupun produk kosmetik. Kalau kita tengoklah dalam kedai makan. Kenapa kami letak kedai makan? Sebenarnya bila orang sambil makan, orang nampak. Jadi orang duduk di kedai makan ni bukan semata. Sejam, 2 jam berbincang, berborok tak. Duduk dengan kawan-kawan, sahabat-sahabat ni lama. Jadi bila duduk lama, sekejap-sekejap dia tengok skrin, sekejap-sekejap dia tengok skrin. Sama juga bila kita letak dalam klinik. Letak dalam klinik, 2 kali dia tunggu doktor. Pertama, tunggu dipanggil nak masuk bilik. Kedua, dah keluar bilik doktor, nak tunggu ambil ubat. Berapa kali dia akan tengok skrin tu? Sebab tu, di skrin kita ni sangat berkesan. Sebab kita ni, kita play skrin tu 100 kali sehari. Katanya idea untuk menjalankan perniagaan periklanan melalui LED ini timbul selepas melihat penguasaan perniagaan dalam media sosial yang tidak terbatas sehingga pengguna sukar untuk membezakan yang mana berkualiti atau sebaliknya. Justru sokongan dan kepercayaan perlu ada supaya sesuatu produk yang diiklankan itu dipercayai oleh orang ramai. Sementara itu, bagi pengendali paparan LED, Syarmimi Amalia berpandangan dunia tanpa batas dalam era digital hari ini menuntut kepercayaan ke atas sesuatu jenama. Okey, so salah satulah yang kita buat untuk kita wawarkan LED digital ni dekat kita punya crowd-crowd lah yang kita fokus audience kan. So first kali kita akan buat website. So website tu kita akan buat website and kita boleh kita share dulu, share link website tu dekat kita punya group lah ataupun kita punya existing client. Macam contoh, klien kita dah pernah ambil servis apa-apa sebelum ni, so kita fokus existing client and alhamdulillah ada existing client kita yang berminat untuk ambil LED tu. Contohlah macam kita ada klien Umumah Shop, dia ada satu bisnes macam bag macam tu, bag daripada US macam tu, and dia berminat untuk ambil LED dengan kita. Okay, so tu salah satulah kita punya alternatif untuk kita tarik kita punya audience. Tapi bagi saya lah, kita perlu tarik crowd yang kita kenal. Maksudnya existing client kita, orang dekat-dekat kita, untuk kita bagi tahu dia orang yang kita ni ada bisnes ataupun ada servis. Itu servis marketing, macam bajet lah untuk kita bantu founder-founder ataupun macam penjual ke peniaga yang kecil-kecil nak promote dia punya bisnes. Tak kisah ni siapa, kita boleh bantu untuk dengan bajet serendah RM100 sebulan untuk dia orang wawarkan ataupun brand awarenesskan dia punya produk. Katanya paparan maklumat perniagaan dan produk pelanggan itu akan dimainkan di paparan LED sebanyak 100 kali siaran dalam sehari dan caj RM100 dikenakan bagi setiap kali paparan. Klinik swasta yang menawarkan perkhidmatan kesihatan kepada pelanggan tidak hanya terhad kepada rawatan di klinik semata-mata atau menunggu kedatangan pesakit. Sebaliknya, perkhidmatan lain seperti penyediaan ambulans, khidmat kaunseling, khidmat nasihat perubatan, rawatan luar klinik dan sebagainya juga mampu disediakan.
Ini yang dilakukan oleh 2 orang doktor di Klinik Prima Cerang yang memanfaatkan sepenuhnya laman media sosial untuk menjenamakan dan mempromosikan perkhidmatan di klinik mereka. Pihak kami mempunyai satu tim khas yang dipanggil sebagai tim marketing bagi Prima Cerang Klinik HQ, yang mana di setiap cawangan Prima Cerang Klinik kami mempunyai akaun media sosial yang tersendiri, bermula daripada Facebook, Instagram, TikTok dan juga Twitter. Daripada sini, orang akan bertanya kepada kami berkenaan dengan masalah kesihatan dan pihak kami akan membuat satu persediaan khas bagi mendekatkan diri kami untuk memberikan informasi-informasi terkini berserta dengan ubat-ubat terbaru dan juga rawatan-rawatan terbaru kepada pesakit-pesakit. Di media sosial Prima Cerang, kami ada satu interaksi antara pesakit dan juga pihak kami, doktor dan juga farmasi di bahagian perawat, yang mana pesakit boleh bertanya sebarang isu kesihatan atau informasi-informasi terkini termasuk jadual doktor yang bertugas di klinik kami, dan soalan-soalan seperti ini akan dijawab oleh pihak doktor dan juga bahagian farmasi kami secara percuma sahaja di atas talian. Yang mana sekiranya pesakit ingin mendapatkan rawatan dengan lebih baik, mereka boleh membuat tempahan terlebih dahulu melalui media sosial kami sebelum datang ke klinik, dan pihak customer service Prima Cerang akan mendaftarkan nama mereka di sistem klinik kami, dan apabila pesakit sampai ke klinik kami, masa menunggu sebelum mendapatkan rawatan akan dapat dikurangkan, dan ini akan memberi keselesaan kepada pesakit-pesakit yang datang ke klinik kami. Jadi mereka boleh menempah dan juga boleh meminta mana-mana doktor yang mereka inginkan, seperti doktor perempuan sekiranya mereka merupakan pesakit wanita, ingin membuat pemeriksaan kesihatan dengan doktor wanita, boleh bertanya doktor mana yang ada dekat klinik tersebut sebelum datang ke klinik. Menurut Dr. Safwan, daya tarikan perkhidmatannya adalah harga rawatan yang berpatutan serta memaparkan sepenuhnya kos rawatan supaya memudahkan pesakit untuk membuat kiraan. Bermula dengan satu cawangan pada awal pembukaannya, kini Klinik Prima Cerang sudah mempunyai 15 klinik cawangan di seluruh negara sepanjang 10 tahun operasi. Dalam perkongsian info kesihatan serta pertanyaan, Klinik Prima Cerang turut menyediakan platform rujukan dan interaksi dengan pelanggan. Jadi anda tidak perlu susah payah untuk Google atau bertanya orang sekeliling berkenaan dengan masalah kesihatan, kerana mungkin sekiranya anda Google, maklumat yang anda dapat itu tidak tepat dan anda terjurus atau terjerumus untuk membeli suplemen atau ubat-ubatan yang tidak diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi sekiranya anda ingin mengambil sebarang ubat seperti ubat darah tinggi, ubat kencing manis, ubat saraf, suplemen dan vitamin, anda boleh bertanya pihak doktor melalui media sosial Prima Cerang, dan insya-Allah kami akan membantu memberi jawapan yang terbaik. Katanya kebanyakan pelanggan yang berulang kali mendapatkan rawatan atau pelanggan tetap terdiri daripada pelanggan media sosial yang tertarik dengan tawaran perkhidmatan. Kecekalan mereka wajar dibanggakan kerana mampu membuka 15 cawangan selain mampu memberikan pekerjaan kepada doktor kontrak, ahli farmasi dan jururawat. Syarikat penerbangan antarabangsa Emirates Airlines telah memperkenalkan pelbagai inisiatif untuk mempromosikan kelestarian serta mengintegrasikannya ke dalam pelbagai aspek operasi mereka. Pengurus Negara Emirates Malaysia Said Mubarak berkata, komitmen terhadap kelestarian dan tanggungjawab sosial membuktikan syarikat penerbangan tersebut bersedia untuk bertindak demi masa depan yang lebih baik. We have a modern and fuel-efficient fleets. We have also actively exploring to support the development and use of sustainable aviation biofuel. We have also joined the United Nations Global Compact in April, in line with our group's ongoing environmental initiatives, which focuses on 3 areas: reducing emissions, consuming responsibly, and preserving wildlife and habitats. Emirates juga mengurangkan kesan jejak karbon terhadap alam sekitar dengan meningkatkan kecekapan operasi. Ini termasuk mengoptimumkan laluan penerbangan untuk mengurangkan pembakaran bahan api dan sentiasa mencari cara untuk mengurangkan penggunaan, menggunakan semula dan mengitar semula bahan.
Emirates bukan sahaja menetapkan asas untuk masa depan yang lebih mampan dan mementingkan alam sekitar untuk industri penerbangan, tetapi juga mencipta rekod dalam jumlah penumpang dan prestasi kewangan. Said berkata, Emirates melalui salah satu tempoh paling sibuknya dari Jun hingga Ogos dengan membawa lebih 14 juta penumpang, melibatkan faktor muatan purata lebih 80% merentasi rangkaian globalnya. Beliau berkata, Emirates telah menambah penerbangan tambahan untuk memenuhi peningkatan permintaan di 12 destinasi termasuk Kuala Lumpur, Athens, Brisbane dan Bangkok. To support the travel demand in Malaysia, we're currently offering special promo fare from Kuala Lumpur to Dubai, Zurich, Paris and Istanbul and other destinations until 18 September. For travel between 1st of September 23 to 31st May 24, we'll continue to expand our operation across the globe to serve the customer demand, as we are confident that the customer demand will remain strong across our divisions. Pada bulan Mei, Emirates mengumumkan keputusan kewangannya untuk tahun kewangan 2022-2023 menunjukkan hasil yang mengagumkan dengan rekod keuntungan sebanyak $3 bilion untuk tahun berakhir 31 Mac 2023. Saya adalah Huda, kakak fiber anda. Dan hari ini saya ada satu soalan nak share dari Aida Bahar. Dia tanya, Wi-Fi cover satu rumah ke? Handphone boleh cover? Dah tentu Astro Fiber dengan router canggih Wi-Fi 6 boleh cover satu rumah, satu family boleh pakai. Bukan saja semua handphone boleh jimat data pakai Wi-Fi. Anak-anak nak buat homework online pun senang. Ini ada satu lagi tips jimat kita nak bagi tahu. Bila you nak keluar rumah, downloadlah cerita siap-siap dekat Astro Go app tu. Lepas tu, boleh layan dalam train, dalam kereta, dalam flight. Tak kacau data handphone you langsung. Jimat dah tu Aida. Ada lagi soalan? Tanyalah. Gunakan hashtag Tanya Kakak Fiber. Okey? Istimewa untuk anda. Nana dan juga Stacy, let's go! Kesungguhan. Penuh kemeriahan dan menghiburkan. Family Feud Malaysia, Isnin 11 malam di Astro Ria dan Astro Go. The Health Ministry hopes to shift its approach to drug addicts by prioritizing treatment and rehabilitation over enforcement and imprisonment. The distribution of government aids to the people cannot be made under the name or logo of political parties. A Malaysia Airlines flight departing Sydney for Kuala Lumpur was forced to turn around mid-air following an emergency incident. SPM 2023 examination will take place from December 5th to March 7th next year. Sebenarnya digital ekonomi itu boleh dilakukan di peringkat ASEAN dan juga di beyond ASEAN ini. Infrastruktur penunjang teknologi, backbone-nya itu bisa menjadi lebih kuat. Why is this belief still around, especially when talking about Islam? It means that you should be free to do what you want as long as you don't impinge on the liberty of others. Mengapa kerajaan dan M10 memilih jabatan perangkaan? Jadi dengan adanya integrasi ini kita akan dapat melihatkan real situasi. Agenda Awani setiap hari di Astro Awani dan Astro Go. Baik, seperti biasa, Niaga akan teruskan bawakan perkembangan terkini mengenai prestasi ringgit Bursa Malaysia, termasuk juga dengan bagaimanakah iaitu prestasi ataupun kita panggil performance, iaitu pasaran serantau untuk kita fahami ketika ini. Kalau boleh, saya akan mulakan dengan prestasi ringgit pada pagi ini, di mana kalau untuk kita teliti, ringgit ditutup tinggi sedikit berbanding dolar Amerika Syarikat pada Isnin, disokong oleh data indeks pengeluaran perindustrian IPP terbaru. Ini adalah berdasarkan seorang penganalisis dan pada 6 petang unit tempatan susut kepada 4.6725 atau 6760 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada paras penutup 4.6745 atau 6795 pada Jumaat minggu lepas. Dan mari kita saksikan bagaimanakah prestasi ringgit untuk kita teliti setakat pagi ini. Kalau saya refresh sedikit untuk kita mengambil ataupun kita melihat iaitu prestasi ringgit dalam waktu sebenar, kalau boleh saya tunjukkan di sini untuk anda saksikan bagaimanakah prestasi ringgit yang kita dapat saksikan pagi ini berbanding dolar Amerika. Dan kalau boleh, kalau saya refresh sedikit untuk kita teliti apakah perkembangan ringgit sebelum ini berada pada paras 4.67, dan untuk kita lihat
ini adalah prestasi ringgit setakat pembukaan pagi ini, berada pada 4.674 ringgit. Dan untuk kita bandingkan bagaimanakah pula dengan Selasa minggu lepas dengan melihat seminggu sebelum lepas, ini adalah prestasi ringgit kita, di mana kalau kita teliti pada awal minggu lepas, pada awal lebih kurang pada Selasa, daripada Isnin kita dapat lihat iaitu prestasi ringgit kita terus meningkat. Trend graf menunjukkan bahawa prestasi ringgit kita tengah lemah, tengah susut. Namun pada waktu seminggu ia berlegar-legar ya, antara 4.67 sehinggalah 4.675. So kita dapat lihat dalam masa seminggu ringgit kita telah berada dalam pada paras 4.67, di mana ia telah berlegar, dan kita nak kembali balik dalam waktu sebulan sehinggalah untuk kita teliti trend ringgit kita terus meningkat ya, sehinggalah ke hari ini, sehingga mencapai pada paras terkini 4.674 ringgit, dan ini adalah prestasi ringgit pada permulaan pagi hari ini. Maafkan saya. Kita akan teruskan bagaimana untuk kita lihat prestasi Fursi Bursa Malaysia KLCI ketika ini. Untuk kita lihat pada iaitu tutup pada 1455.04 kalau kita teliti FBM KLCI Bursa Malaysia, mengurangkan penurunan sebelum ini dan mencatatkan peningkatan kecil semasa ditutup pada Isnin susulan kenaikan kaunter kewangan, walaupun prestasi serantau bercampur-campur berikutan kebimbangan mengenai sektor hartanah di China. Dan pada 5 petang, Fursi Bursa Malaysia KLCI menambah 0.09 mata kepada 1455.04 daripada 1454.95 pada Jumaat lepas. Dan bagaimanakah prestasi Bursa Malaysia untuk kita teliti pada hari ini setakat jam 9.43 pagi. Di sini untuk kita teliti 9.43 pagi di sini, iaitu Bursa Malaysia kita prestasinya berada pada 1448.9 mata atau bersamaan negatif 0.42%, iaitu penurunan sebanyak negatif 6.05%. Dan ini adalah prestasi Bursa Malaysia yang kita dapat teliti setakat pagi ini, masih menurun untuk kita lihat, iaitu masih berada pada 1450, dan kita nak kembali balik bagaimanakah daripada minggu lepas 5 hari 5 hari pada minggu lepas. Kita mulakan daripada hari Rabu, iaitu prestasi Bursa Malaysia FBM KLCI kita, kalau kita lihat daripada Rabu sehinggalah hari Jumaat berada pada paras 1460 kalau anda teliti di sini. Namun prestasi bursa kita menurun apabila mula hari Jumaat sehinggalah ia kekal stagnan sehinggalah hari Selasa, di mana kita dapat lihat prestasi kita setakat jam 9.44 pagi pada 1450.03 mata. Dan ini adalah prestasi terkini yang dapat saya kongsikan mengenai ringgit dan juga Bursa Malaysia. Dan teruskan bersama rakan setugas yang akan bawakan perkembangan terkini mengenai iaitu prestasi antarabangsa. All right, thank you, Nina. And continue on with some international updates. At least 6 international financial institutions have lowered their annual growth forecast for China's economy this year to below the government's target due to falling export demand and a stubborn property crisis. China has officially forecast growth of around 5% this year, following 5.5% growth in the first half and 3% last year. But some institutions have downgraded forecasts from early 2023 or late last year with a low of 4.5%. The outlooks by the likes of Barclays, JP Morgan Chase and UBS, which reflect the expectations of many overseas investors, present a challenge for the world's second largest economy despite Beijing's upbeat talk about market sentiment. China's economy had expanded by over or near 10% every year from 2003 to 2010 before growing by just 2.3% in 2020. And this was the lowest growth rate since 1976. Its economic health affects confidence among the world's multinationals, sets the beat for global manufacturing, and ripples into developing economies that rely on Chinese trade and inbound investment. At the end of last month, Beijing introduced a raft of stimulus measures to stoke household consumption, rescue the property market, and also stabilize the yuan. China's exports fell by 8.8% year-on-year to $284.9 billion in August, while imports fell by 7.3% last month to $216.5 billion. The official Xinhua news agency said last week that growth of around 5% is achievable despite external uncertainties.
According to Edwin Lai, Director of the Centre for Economic Development at Hong Kong University of Science and Technology, a high interest rate environment in the world that has not recovered from COVID and also suffers from the shock of the Ukraine means weak global demand. Many forecasters said China's property market troubles will weigh on 2023 growth, with $42.7 trillion real estate sector have been under pressure since officials began tightening credit rules to guard against speculation in 2017. A spokeswoman for S&P Global Ratings said last week that in June the firm expected 5.2% growth for this year, but given the renewed property sector weakness, slowing consumption and limited macroeconomic stimulus, the outlook has deteriorated. China, with 1.4 billion people, has issued more than 719 million real estate certificates in the past decade. China's economic situation has so far confounded market expectations of more forceful stimulus by rolling out restraint measures. August trade and inflation data shows that the pace of deterioration in domestic demand is moderating. Online job ads have plunged 83% year-on-year. But authorities are signaling a continued stance of restraint measures to keep growth range-bound. Maybank is downgrading their forecast for China's GDP growth to 4.8% in 2023 from 5% and 4.4% in 2024 from 4.6%. And my colleague Nina Rozman is ready with touchscreen, bringing you some data and statistics from Maybank Research. Over to you, Nina. Definitely, it's not a good news for China and for us, even though China just got off deflation. Definitely, China has also been our largest partner in the trade for more than 10 years. So I'm going to share you with the China economics that is sourced by Maybank Research. There's a few indicators to show how China's trade is currently doing, but I'm going to go break down into export and import. How can we see about the China's export growth? For you can see during the 2021, we can see the export value is up high here, around here, while export volume, we can see it's stagnant around this level. But according to the China exports growth, export fell by a narrower magnitude of negative 8.8%. In August, we can see this one, negative 8.8% in August. But rose by nearly 10%. 10% nearly rose in the volume of terms. So this is the performance of the China exports growth. Next, how can we look at China's imports? How its growth for until the August this year? We can see that from this graph, we can see it's a bit opposite the performance for China's export, but it's a bit up and down for the import value and for the imports value and volume. We can see that imports fell by 17.3% by value over here, but jumped 18.4% in volume. And this is the performance you can see for China export and China imports growth. Talking about their performance on export imports, how we can say the exports of China towards the major markets. We can see in China shipment to ASEAN decline at a milder pace. We can see at negative 13.3%, while those to Russia outperform. We can see that China's export to major market around here, to understand it, to simplify it, we can see that China export to major market, and we can see ASEAN, EU, Russia, US, and rest of Asia. Rest of Asia is declining. While we can say the opposite for Russia. Russia, we can see a bit up, increase with China export to major market, which is Russia. Russia is the only for major market is getting a high export from China. And next, we can see how can we see the China's imports from the major markets, which China imports from, we can see from the Asian, EU, Russia, US, and the rest of Asia. We can see that China imports from Asian, EU, from China, Asian, EU, and including the US. We can see three of these plunge in August.
plunged in August, Albert by a smaller margin. And this is the performance that we can see from Maybank Research to see how is the China export and import growth, including the China export to major markets and even China imports from major markets. And the latest news about China's economic slowdown could increase the risk of Beijing taking military actions towards Taiwan, the Republican chair of a U.S. Congressional Committee on China said on Monday, drawing a contrast with Democratic President Joe Biden, who said it made it less likely. Biden on Sunday called China's economic troubles a crisis and said on a trip to Asia that he did not think it would cause China to invade Taiwan, noting instead that he felt Beijing probably did not have the same capacity it previously did. And Nabilah, back to you, Nabilah. Who are we having our guest today to discuss further on the China's economic, including Malaysia's? All right, thank you, Nina, for rolling out all the data and statistics. And to help us understand better on China economics, we have Erica T, economist from Maybank Investment Banking Group. Good morning, Erica. Morning, Nabilah. All right, China is out of the deflation but faces the threat of relapse mainly due to slow domestic consumption, high youth unemployment and a decline in exports among factors dragging on post-COVID recovery. So can you share on how might China's economic challenges impact Malaysia's economy, particularly in terms of trade and investment, and what measures could potentially prevent China from going back into deflation? Yes, so indeed, China's reopening recovery has been weaker than expected. We see the drag coming from two main causes. Firstly, falling private sector investments, and secondly, a soft labor market. So if businesses don't have the confidence to expand, and if they cut jobs, the Chinese consumer is going to be hurt. And remember, every worker is a consumer. So the implications for Southeast Asia, including Malaysia, are multifaceted because the region is a top exporter of goods to China, from commodities to household appliances, and slumping trade with China has been dragging down GDP growth for the first half of the year in countries from Malaysia to Singapore. But in August, we see signs that the deterioration is bottoming out. ASEAN's exports to China are still falling, but not as sharply as before. In terms of policy support, the epicenter of China's slowdown is actually the weak real estate market, and we are seeing China roll out measured policies to put a bottom to prices and housing sales. Since the end of August, there's been a flurry of small moves to cut home loan rates and to cut the cash down payments for home purchases. So far, in the last week, we're seeing the market respond positively. So in major cities such as Beijing and Shenzhen, housing sales have already started to improve. So we're hopeful of a bottom coming quite soon. All right, maybe you can share with us what are the key factors contributing to the downgrade in China's GDP growth forecast for 2023 and 2024 from 5% previously to 4.8 and 4.6 to 4.4, and how might these changes affect Asian economy, especially in terms of its trade relations and export to China, considering Malaysia and China has become one of the partner trade for more than 10 years? Yes, so we're downgrading because it's becoming clear that China is unlikely to unleash a massive stimulus that will fuel a burst of GDP growth, but rather they're more focused on preventing downside risks. So it's going to be a delicate balancing act for the Chinese government because they don't want to overstimulate the market and reignite a housing bubble because this will lead to more financial stability risks down the road. So we think that China is comfortable with growth coming in slightly below 5%, and the regional economies will see a cooler China in the next couple of years.
Seeing that the growth in auto shipments, particularly electric vehicles, it stands out amidst the export slump in China. So how might ASEAN, perhaps Malaysia as a producer of automotive parts and electronics, benefit from this and may be affected by China's growth in the electric vehicle market? Yes, China's electric vehicles are dominating global sales, and I think ASEAN is in a good position to benefit from this trend. So brands such as Geely, BYD, SAIC are setting up plants in Malaysia, Thailand and Indonesia to serve the global market because firstly, the region has the natural resources needed for EV batteries, so that's very rare. And also because countries such as Malaysia and Thailand already have established automaking facilities and ecosystems. So we believe that China's EV boom will contribute to the region's green manufacturing renaissance. All right. Taking consideration of the return of positive CPI inflation in China, partly due to tourism expenses, could have implications for Malaysian tourism industry. How might changes in Chinese tourism patterns impact Asia's economy and its effort to attract Chinese tourists? So China's domestic tourism sector has been booming after the reopening late last year. During the July and August school holidays that just passed, mainland hotels and tourism providers saw a huge surge in demand. So the question for us is, when will this travel boom trickle down to ASEAN and other overseas destinations? The good news is we're starting to see Chinese visitors coming back in droves. So they were previously held back by the slow resumption of flights between China and Southeast Asian markets. But we've seen that airlines have increased capacity by more than 30% in this quarter. So we're confident that a recovery will continue. They may not be as big spending as before, but they will be back. All right, Erica, if I could quote an economist, Muhammad Al-Aryan, he mentioned that China will no longer be the world's largest economy and market needs to recognize that the country is not reverting to its old economic and financial playbook. So what are your thoughts on this? Indeed. So China's growth model is evolving to one that is less driven by large injections of credit and investments, and going to move to a model that is more sustainable. It's not a bad thing. And we must remember that China still is a huge market. It's still a factory to the world and still the largest economy in Asia. So it will continue to be a source of demand as well as a source of risks to the region. We can see, as you mentioned, that China is still a major player in the market within the international, globally. But how can we talk about, you mentioned China goals is evolving. How about the China's economy policy, for instance, and performance in the second half of 2023, which impact investor sentiment, trade relations and economic stability in Malaysia, especially considering Malaysia's role in China's Belt and Road Initiative and its position as a key trading partner? Yes, so there are two aspects to this. First is that the Chinese authorities will likely need to devote more financial resources and more attention to supporting domestic growth priorities at home. So the result is a scaling down of their overseas infrastructure finance projects all over the region. But on the other hand, China's private sector firms are seeking to expand beyond the domestic market, which has been quite sluggish. So they're seeking blue ocean markets in ASEAN to grow their income streams. So I think we will continue to see a flurry of foreign direct investments coming out from China's private sector into tech, into EVs, as well as renewable energy.
All right, definitely I want to say thank you very much to the Economist Maybank Investment Banking Group, Erica Tay, for helping us understand China's challenges and the potential impact that may have on Malaysia's economy, trade, and we can say a nation. Definitely I want to say thank you very much to Erica, and every of our discussion will be uploaded within astrowani.com and all platforms of digital Astro Awani. Moving on, US stocks ended the session higher and the dollar retreated on Monday as investors looked ahead to Wednesday's inflation data, while the Bank of Japan suggested it could be moving towards closing the door on an era of negative interest rates. The tech-heavy Nasdaq led the US equities rally, gaining 1.1% with electric automaker Tesla and Amazon.com providing the biggest lifts to the upside. The S&P 500 and the Dow rose by 0.7% and 0.3% respectively. The relatively languid session appeared to be the calm before a storm of US economic data this week, with Wednesday's crucial consumer prices report CPI paramount. Analysts expect inflation to have heated up last month, driven by rising oil cost. The core measure, which strips away volatile food and energy prices, is seen cooling on an annual basis. All right, how is the US market performance currently as of this morning? We can see definitely, we can see right here from the first view, you can see there's a lot of mix, green and even red waves, but mostly on the greener side. I'm going to start with one of the biggest of major sector within the S&P 500, which all the size you see within the market is representing the market cap. And I'm going to begin with one of the biggest and largest sector and industry within the S&P 500 market, which is the technology. As you can see in front of me, we have a few companies here. I'm going to start with Microsoft. It's up by 1.10%, and we have one Oracle here. Oracle Corporation is up 0.31% as of this morning, and the latest update about Oracle is projected current quarter revenue below Wall Street targets on Monday and narrowly missing expectations for the first quarter as a tough economy pressure cloud spending by businesses, sending its share down 9% in extended trading. After a surge in cloud demand during the pandemic, businesses are rethinking their digitalization plans, hurting Oracle as it plays a catch-up in the segment dominated by larger rivals such as Amazon Web Services and even Microsoft. Still, analysts have said that the rise in adoption of artificial intelligence AI applications could boost Oracle's cloud infrastructure businesses because the advances made in its networking technology are more suited to take on AI workloads. As of today, AI development companies have signed contracts to purchase more than $4 billion of capacity in Oracle's Gen 2 clouds. And Ellison, a self-described close friend of Elon Musk, announced that the Tesla CEO, AI Start and AI had signed a contract to train AI models in Oracle Gen 2 Cloud. He also said all 9 utility companies owned by Berkshire Hathaway will replace their existing enterprise resources planning system with Oracle Fusion Cloud Semiconductor. And I'm going to move also to one of the biggest and important sector or industry, to the semiconductors. We can see with the Qualcomm is here. Qualcomm is up by 3.90% this morning, and the latest news about Qualcomm, which is said on Monday, it had signed a deal with Apple to supply 5G chips until at least 2026, at a time when the iPhone maker faces increased challenges in China and looks to reinforce its supply chains elsewhere. The deal extends a relationship worth billions of dollars to Qualcomm for at least 3 years beyond what was expected, and indicates Apple is not rushing out its own model, despite moving all its computers to processing chips of its own design. The company is the leading designer of modern chips that connect phones to mobile data networks. Apple shares rose 0.5%, and San Diego, California-based Qualcomm previously signed a chip supply deal with Apple in 2019. And after we can see the iPhone maker faces increased challenges in China and looks to reinforce its supply chains elsewhere. And the deal extends a relationship with billions of dollars to Qualcomm for at least 3 years beyond that was expected, and indicate Apple is not rushing out its own modem despite moving all its computer.
And we're going to say about semiconductor, other than that is NVIDIA, which is the opposite of Qualcomm. NVIDIA is down by negative 0.86% this morning, where NVIDIA's supremacy in building computer chips for artificial intelligence has chilled venture funding for would-be rivals. Investors said with the number of US deals this quarter falling 80% from a year ago. The Santa Clara, California company dominates the market for chips that work with massive amounts of language data. Generative AI models get incrementally smarter through exposure to more data, a process called training. As NVIDIA has grown stronger in this era, the harder it has become for companies attempting to build computing chips. And I'm going to move to the communication, which is, we're going to start with Meta, which this morning is up by 3.25%. With Meta platform is working on a new artificial intelligence system intended to be as powerful as the most advanced model offered by OpenAI. The Wall Street Journal reported on Sunday, citing people familiar with the matter. The Facebook parent is aiming for its new AI model to be ready next year. The journal said, adding it will be several times more powerful than its commercial version dubbed LIAMA 2. And we can see Llama 2 is Meta's open source AI language model launched in July and distributed by Microsoft Cloud's Azure services to compete with OpenAI ChatGPTs and even Google Bands. We also have not to leave out the Tesla, which is up this morning by 2-digit. 10.09% for Tesla, which Tesla rallied 6% on Monday after Morgan Stanley said its Dojo supercomputer could power a near $600 billion surge in the electric car maker market's value by helping speed up its we can see a foray into robotaxis and software services. Even Tesla, already the world's most valuable automaker, started production of the supercomputer to train artificial intelligence AI models for self-driving cars in July and plans to spend more than $1 billion on Dojo through next year. And this is the overall market that we can share as of this morning. And at present, we are witnessing a significant surge in the green market trend, particularly within the major of large market segments. However, there is noticeable intermingling of red indicators within the market as of this morning. In a nutshell, investors can discover pockets of promises amidst market currents, yet they must navigate with vigilance in light of these red flags. Staying in the know, spreading their investment wisely and embarking on true research are the pivotal compass points guiding their course through these market waters. And that's all I can share for you within the S&P 500. Thank you, Nina. Continuing on, the benchmark oil price settled largely unchanged on Monday, holding above the $90 a barrel reached last week for the first time in 10 months following fresh Saudi and Russian crude output cuts. Brent crude settled down 1 cent to $90.64 a barrel, while US West Texas Intermediate crude settled down 22 cents to $87.29. Saudi Arabia and Russia last week announced that they will extend voluntary supply cuts of a combined 1.3 million barrels per day until the end of the year. The supply cuts overshadowed continuing concern over Chinese economic activity. US crude inventories are expected to fall for the fifth week in a row by about 2 million barrels. Crude supply could also see fresh disruption from powerful storms and floods in eastern Libya, in which more than 2,000 people have died and which has forced the closure of 4 major oil export ports since Saturday. ARM, the chip designer owned by SoftBank Group Corporation, is getting close to securing enough investor support to attain the fully diluted valuation of $54.5 billion it was seeking in its initial public offering IPO at the top of its indicated range, and is considering asking investors to value it higher. Following strong demand from investors, ARM will likely be able to price the IPO at the top or above its $47 to $51 per share range when its underwriters closed their books on Wednesday to the biggest US stock market debut in 2 years. ARM is discussing the possibility of raising the price range and seeking a valuation of more than $54.5 billion in light of the IPO's oversubscription. Alternatively,
ARM is also considering keeping the price range as is and pricing the IPO above it on Wednesday, which would also lead to a valuation higher than $54.5 billion. ARM will not, however, offer more shares given that SoftBank wants to retain a 90.6% stake in ARM following the approximately $5 billion IPO as originally planned. A decision on whether to raise the price range will come in the next 2 days after some key orders from investors come in on Monday. Moving on, Bank of Japan policymakers are increasingly talking up the need to shift away from the massive monetary stimulus of the past decade, even as growing global risk heighten concerns about a fragile economic recovery. A series of hawkish comments by BOJ speakers in recent weeks suggest the bank is preparing markets for an eventual policy change amid growing price pressures in deflation-prone Japan, analysts say. Even dovish members of the BOJ board have expressed an openness to talk about a long-awaited exit from the extremely accommodative policy of former Governor Haruhiko Kuroda, acknowledging changes in conditions may warrant a tweak in monetary settings. Governor Kazuo Oda told a newspaper interview on Saturday the BOJ could get enough data by year-end to judge whether conditions are in place to raise short-term interest rates. Oda's remarks, which pushed up the yen and bond yields on Monday, followed those of BOJ board member Naoki Tamura last month that suggested the bank could safely hike short-term rates without hurting the economy. The commentary contrasts in tone to the pro-growth posture adopted under Kuroda, an advocate of aggressive monetary easing to shock Japan out of its deflationary mindset. It also suggests the BOJ under Ueda will be more inclined to prioritize unwinding the Kuroda-era policy framework, which has been blamed for distorting bond markets and crushing bank margin. The BOJ will proclaim that Japan has achieved 2% inflation and negative rates in April, said Mari Iwashita, chief market economist at Daiwa Securities. To be sure, the BOJ is in no rush to phase out stimulus until there is enough data suggesting the economy can withstand the impact of weakening global demand and allow firms to keep hiking wages, say three sources familiar with its thinking. Inflation has exceeded the BOJ's 2% target for more than a year as companies pass on higher costs to households. Firms also offered the largest pay hikes in 3 decades. All right, those are the kind of updates that we can share to you today. My name is Nabilah Khaleeda. And I'm Rozman. Catch you on the next. Yang berhormat, get to the point, direct to the point. Saya tidak mahu buang masa dah. Itu ya, pasal itu poin saya, Datuk Speaker. Yang berhormat, ini bukan dengar saya bercakap dulu. Ya. Isu-isu yang dibangkitkan oleh pihak sebelah kiri rata-rata 99% berpusing benda yang sama. So last, yang berhormat, more 30 saat, I will close the saya tutup speaker dan saya akan terus dengan perbahasan. Please. Terima kasih Speaker, 30 saat saja. Sebab tu saya perlu betulkan. Kalau kita di dalam Dewan ini dibisukan mulut tidak boleh mengkritik kerajaan tanpa sangka jahat, bagaimana kita ingin bicarakan soal rakyat? Walhal pada tahun 2015 Speaker, 70 ahli parlimen di dalam Dewan ini sendiri di blok pembangkang yang ingin bicarakan soal keputusan hakim di mahkamah. Sebelum itu, keputusan 1MDB, serangan ke atas peguam negara, semua boleh mereka bangkitkan. Kini bila berada di kedudukan kerajaan, hipokrit. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Okay. Terima kasih Yang berhormat. Kita lihat last ni dua perkara yang telah dibangkitkan oleh Yang berhormat tadi.
yang pertama berkaitan Kota Melaka tadi kan? Yes. Di sebelah kerajaan tadi, Kota Melaka kan? Bayan Baru. Bayan Baru, okey. Beginilah, saya memutuskan sedemikian. Jika analogi itu secara umum tidak perlulah menarik balik. Unless spesifik. Habis ya. Sekarang kita pergi kepada Yang Berhormat Muar. Ya. Sebagaimana saya nyatakan tadi, kalau benda itu spesifik kepada yang saya sebut, Yang Berhormat Kota Baru, Yang Berhormat Arau, then it's going to be, then is it specific. Kalau secara umum masih boleh diterima. Okey, baik. Kita terus kepada urusan majlis mesyuarat, aturan majlis mesyuarat. Ya. Yang Berhormat Arau, kita diberi tanggungjawab. Yang Berhormat Arau diberi tanggungjawab untuk mewakili Arau. Saya diberi tanggungjawab untuk mengurusikan. InsyaAllah saya akan laksana sebaik mungkin. Baik. Perbahasan telah disenaraikan sejumlah 4 orang ahli parlimen untuk berbahas. Ya. Saya akan bacakan hanya ke nombor 15. Ya. 40 sahaja yang berbahas dalam senarai saya ini. Ya. Jika ada tambahan, tolong forwardkan ke pejabat SUDR untuk ditambah. Ya. Tapi apa yang ada pada saya ini adalah 40. Pagi ini saya akan baca 15 sahaja. Ya. Dan kemudiannya pengurusi berikutannya akan menyambungkan. Baik. Pembahas pertama, Yang Berhormat Larut Ketua Pembangkang diberi masa 1 jam. Kedua, sebentar Yang Berhormat, bagi saya baca senarai itu. Keberikutannya, Yang Berhormat Titi Wangsa, penyokong kerajaan 30 minit. Dituruti oleh Yang Berhormat Bacok, Yang Berhormat Kota Melaka, Yang Berhormat Pasir Mas, Yang Berhormat Bayan Baru, Yang Berhormat Macang, Yang Berhormat Puncak Alam, Yang Berhormat Kuala Terengganu, Yang Berhormat Air Hitam, Yang Berhormat Sek, Yang Berhormat Kuala Selangor, Yang Berhormat Indra Mahkota, Yang Berhormat Bruas dan nama ke-15. Yang Pertua Speaker, pembetulkan bukan Puncak Alam, Puncak Borneo. Baik. Maaf, Yang Berhormat Borneo. Puncak Borneo, sorry. Ya. Akhirnya ke nombor 15 Yang Berhormat Al-Star dan akan dituruti dengan nama-nama berikutannya sebagaimana diisytihar oleh pengurusi. Ya. Dengan itu disilakan Yang Berhormat Larut untuk memulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera pada semua. Saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Ketua yang membenarkan saya untuk membahas apa yang telah pun dibentangkan oleh Yang Berhormat Tambun semalam. Saya ingin memulakan ucapan kali ini dengan mengambil ibrah daripada kitab suci Al-Quran, surah Ali Imran, ayat 26 dan ayat 54. Mafhumnya, naik turun atau jatuh bangun sesebuah kerajaan itu adalah dalam rahsia dan kekuasaan penuh Allah Subhanahu wa taala, pemilik alam semesta. Begitulah juga kemampuan manusia dalam merancang amat terbatas kerana sebaik-baik perancang adalah Tuhan sekalian alam. Hari ini Perikatan Nasional memiliki 74 ahli parlimen dan 208 ahli Dewan Undangan Negeri di peringkat persekutuan serta negeri. Jumlah ini membentuk suatu blok suara yang besar dan kukuh dalam sistem demokrasi di Malaysia. Jika dicampur undi sewaktu PRU 15 dan PRN 6 negeri baru-baru ini,
Seramai lebih 8 juta pengundi telah memilih Perikatan Nasional dan sokongan besar rakyat ini, saya percaya ianya diberi secara jujur dan ikhlas. Justru pada kesempatan ini, saya ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada semua pengundi yang telah mengundi calon-calon Perikatan Nasional. Ia juga telah menyaksikan Perikatan Nasional menang besar di Terengganu, Kedah dan Kelantan. Manakala peningkatan sokongan yang amat hebat, dahsyat di Selangor, Pulau Pinang serta Negeri Sembilan. Jadi pada keseluruhannya, Perikatan Nasional menang 146 kerusi DUN daripada keseluruhan 245 kerusi DUN yang dipertandingkan. Sokongan ini membuktikan majoriti rakyat kukuh serta yakin dengan Perikatan Nasional. Gelombang yang diperlihatkan melalui kertas undi khusus